冰淇淋。What's up, gang? So, jumpa korang esok dekat Genting Awana. Tapi hari ni, Adrian nak pergi cari kawan baik Adrian. Sana ada banyak FL5 lah dekat kedai tu sekarang. Iaitu dekat Racing Z. Tempat yang tukar tayar, banyak famous lah kedai dia. Okay, nama tauke dia Max lah, Max. Okay, kawan baik jugalah. So sana dia dia pun tak boleh tahan, dia pun ambil sebiji FL5. Ha. So Adrian nak hadiahkan mereka ni Mini GT dengan ni Honda apa dia? Takara Tomy ni. Sebab mereka dah beli kereta baru. Okay. So selain dia ambil, ada seorang kawan baik juga, kawan rapat juga, iaitu Hausen. Ha. Dia hari tu dia letak dia punya kereta dekat grup tau. Adrian add dia masuk grup tau. Orang gelak dekat tayar dia. Dia tukar tayar apa dah, tak tahu dah. Dah lupa dah. Dia upload gambar tayar dia. Orang gelak tau dekat grup. Dia pergi tukar tu weh. So kali ni Adrian nak tukar tayar yang lebih powerful lah. Sebab actually kalau kereta macam example kan, kita pakai Continental, setengah yang 4 wheel, dia pakai Michelin okey. Tapi kalau macam FL5 ni, dia front wheel. So Adrian boleh pakai semi slick macam example Advent Nova AD09 ataupun Potenza RE71 RS. So tayar Adrian dah sampai, jom kita pergi tengok. In 1.5 kilometers, exit left to exit 226 Temple. Thank you, Adrian. Terima kasih, Adrian. 这不是你的, thank you. 我一打百字来两个了。 Thank you. 哇，水啦，你呀。 RE71 RS. Tapi dia 255 tau. Dia tak ada stock untuk 265. Nampak tak? Clear tak? 255. Tetapi dia 255 pun dia ada, boleh dikirakan equals to 265 Michelin lah. Dia square set up. Ada 4 segi, 255, 35. Yang ori punya 265, 30. Yang ini besar sikit. Tebal sikit. Okay, so get ready ya. Nak pergi ke stand scam. Sebiji, 2 biji. Belakang tu nampak tak? Nanti kita tunjukkan. Ada 2 biji lagi. Okay. Ayo, tengok. Push. Eh, Mr. Ong, you punya tayar apa ni? Tayar apa ni? Dia dah tukar hengkuk dah. So, GT tu semua lah. GT lah, GT semua ming lah. Semua RS3 lah. Cai gu kena tiap. Dia bagi orang kenal sekali je. Cakap satu kali je, dia tukar terus. Hari ni dia kena cakap, esok dia tukar terus. Sekarang dia pakai Hancock. Ni oh. Spoon oh, Spoon Sport Springo. Tunghon 快 哦， 明天要拍车，今天做完了哦。 有试过吗？ Hari ni ambil kereta, dah masuk inventory. Inventory weh, naikkan. 没有啦，charge bike 罢了。 他 charge bike 啊？ 哦， inventory punya charge bike 这呢 punya spring 哦。 没有。 inventory charge bike 这呢。 哦， special 啦。 Sungai Petani datang dekat sini, PJ ni. Kedai ni korang tak payah cakap, korang pun dah tahu lah kan, Racing Z PJ kan. Tiap-tiap kali kalau nak ambil turbo smart ke, nak pasang rim tayar, especially tayar, datang sini ya. Sekarang dulu semua AMG tau dekat sini, AMG banyak-banyak. Sekarang ni FL5 banyak. 30几? Ha? 30几风? 32啊? 33啊? 好，差不多这样子。
Okay, gang. Aku tengah makan ni, makan fried rice, nasi goreng Cina, seafood. Tengah makan, tayo dah nak siap dah. Anya Hausen, okay, good. Bagus. Huh? Barang bagus. Ah. Advan, Potenza. Are you Advan? Potenza. Dia pakai Advan, aku pakai Potenza. Bridgestone, 255-35-19. Bau siang dia. Lama eh. Terus tak sama. Ni walaupun 255 kan, dia macam 265. Kailu ya. Kita datang samurai lagi. Jangan, tak mau. Mereka tak suka. Tak suka. Ni bawa mereka mai racun-racun barang sini. Samurai. Kalau ada apa yang sebab ni pun baru ambil 2 biji FL5 ni. Tapi mereka half spoon, half Mugen, half lain-lain. Ambil strut bar, ambil PRL inlet. Kaya ah bos. Ini kan, thank you. Kaya, ini kaya. Badminton pakai ni ah. Ya. Saya smack badminton ah. Ni ini Shopee RM7. Ya. Yeah. Ha. Oh, bar, Starbucks. Ha, Starbucks boycott tau, bro. Ha. Ni, bar. Ha. Oi, racun. Oh. Ada BMW tak nak bawa, semua beli FL5. Soft close ah? Oh, aku ingat tak nak soft close. So, adik, sekarang kita nak pergi mana, adik? Ya, yeah, sekarang aku nak pergi Dressing Z. Dressing Z, ya? Yeah? Oh, okay. Oh, yo. Sampai, yo. Kereta saya sudah siap, ha? Mana kereta saya? Ayo. FL5. Ini wajib kena ada. Weh, pan lapsang cik lah. Sejak lah, weh. Bapak. Oi. So, wajib kena ada. Jom next car. Sebiji lagi. Win. Oi, lap dia. Lap dia. Lasang. Tokona. Okey. Kenderaan yang kedua. Okey, sekarang ni last kenderaan yang ketiga. Ini bukan Shopee RM7 ya. Si kong ni yang kena yoga to. Cantik. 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 Ah, ya. Eh, ini kai zhang wei. Hao Sheng, dengar lah kai zhang ni车. Dengar kai zhang lah. Bang ni. Gila, geng. 4 biji dekat sini, tengok ah. Ni baru angkat. Ni member aku. Ini air punya. Sana baru ambil tadi. 4 biji. Tayar dah tukar. Bridgestone. Aku memang suka tayar ni, tetapi tak nampak lah sekarang. Dia gelap sangat. Dia punya Bridgestone ni, okey. Nampak tak? 19 inci. Bukanlah Bridgestone lah, betul lah. Dia nampak 4 segi sikit. Okay, geng. So it's time to wrap, settle. Sekarang nak pergi cuci kereta. Nak ready untuk esok. Kereta kotor sangat. So geng, okay. Untuk video hari ni actually Aizan cuma tukar tayar lah. Tetapi tukar tayar punya proses pun dia cuma macam biasa lah. Dia cuma tukar tayar macam ni. Okay, tengok belakang sebiji FL5. Baru nak caw dah. So sekarang ni Aizan rushing untuk cuci kereta jap. Sebab Sungai Petani datang ke KL. Tak boleh tahan. Kotor, sangat-sangat kotor lah. Kotor kadang-kadang kan, kita boleh jadi feels macam kereta kita kadang-kadang kan. Dia turunkan horsepower sebab kereta kotor sangat. Rasa feelnya tak syok. So cuci habis-habis. Esok senang sedikit.
terus naik Genting lah. Okay, so anyway, anyhow, by the how, anyhow, kita jumpa esok lah dekat Genting Awana, iaitu Stan Scam lah. Okay, Stan Scam. Okay, see you all guys there guys. Bye bye. Chilling.